tengah hari. Hai. Hari ni kita nak balik Korea, okay. So ni muka bila pak tak make up lah, mata tak pakai lens lagi. So kita pakai lens, muka pun tak pakai apa-apa. Okay, so bila pakai lens, cuci dulu lah sebelum nak pakai. Cantik lens. Bella pakai kod natural. Bella kalau nak buat look simple-simple, look comel-comel ni, Bella pakai kod natural. Yang ni natural brown, dia ada juga natural grey. Natural brown dan juga natural grey. Okay, so jom kita make up. Okay, so Bella akan start dengan spray dulu make up. Make up setting spray. Okay, Chriszen X Bella Pak dekat bahagian pipi. Okay, kenapa Bella pakai sebelum dan selepas make up? Sebelum make up, kita nak pakai untuk bagi lembapkan kulit. Okay, tengok kulit Bella sebelum pakai. Okay, Bella tunjuk lah. Dia rasa kering sikit lah. Okay. Okay, Bella tolak sikit. Okay, bezakan bila kita dah sembong sebab dia ada Purasil Moist XS dekat dalam. Okay. Sembong saja, kita buat dia macam moisturizer. Purasil Moist XS ni, dia terbukti melembapkan kulit selama 24 jam. Ingredient yang kita pakai, kita patentkan dekat Jepun dan kita buat dekat Korea. Okay, kita punya spray ni ada jual dekat dalam Guardian. Boleh dapatkan dekat Guardian. Bella buat look Korea. Boleh dapatkan dekat Guardian. Kita ada jual dalam Guardian. Okay, Bella suka urut bagi dia tepuk-tepuk-tepuk lagi masuk dalam kulit. Dia ada dekat dalam dia golden collagenate, ada hyaluronic acid yang sangat-sangat bagus untuk kulit. Okay, so dia senang nak serap dalam kulit. Harga cuma RM29.9 kupang sahaja. Siapa yang nak dapatkan, boleh pergi dekat Guardian ataupun boleh saja tekan link kat bawah. Kita ada join, Bella juga ada agent-agent. Kita boleh pergi hantar dekat hampa lah. Okay, Bella suka double spray. Ikut hampa lah, kalau hampa nak spray sikit-sikit pun boleh. Macam Bella suka spray banyak-banyak, best. Sebab dia melembapkan kulit, kita rasa macam pakai moisturizer yang mahal-mahal. Sedap je. Okay, kulit kita otomatik akan lebih anjal sebab dalam dia ada golden collagenin yang boleh merangsang kita punya collagen dari dalam kulit. Okay, so Bella tepuk. So bila kita tolak kulit, dia akan lebih anjal daripada sebelum ni. Hampa try, kalau hampa pakai dengan tak pakai, dia boleh rasa kulit akan lebih anjal dan lebih lembap. Lebih lembap banyak sangat-sangat. Dia 24 jam boleh lembap. Skin Bella makin elok. Terima kasih banyak. Okay. Dia boleh bantu hampa untuk tahankan mekap hampa dan juga bagi kulit tu lembap. Bila kulit kita cukup lembap, mekap kita akan lagi tahan. Kita punya mekap tu akan sit dengan cantik. Contoh kulit yang kering dengan kulit yang lembap. Bila kita lembap tu, kita punya foundation, kita punya bedak, kita punya apa yang kita letak, dia akan tahan lagi lama sebab dia tolong grab kita punya mekap. Sebab dia macam lekat elok. Tapi kalau kulit kita kering, kita punya foundation, kita punya bedak, dia akan cepat jatuh sebab tak ada benda nak tolong tarik dia. Ni Bella umpamakan nak bagi hampa faham. Sebab ada setengah orang dia tak mahu nak faham. Okay, so siap dah yang tu, Bella akan letak sedikit serum sebelum kita nak make up. Akak dah lama follow Bella. Akak tahu skin Bella dari dulu sekarang. Allah, aku terima kasih kat Ita daripada kemaman. Okay, so Bella akan pakai serum daripada Betty Beauty. Okay, untuk tambah kelembapan kulit, untuk lock kita punya kelembapan kulit dan juga kita nak bagi skincare benefit dekat dalam. Ada vitamin C, ada vitamin E. Okay, dia ada guli-guli ni untuk kita urut muka. Suka dengar Bella cakap, terima kasih banyak. Hai Patin Alisha. Kalau buat spray ni sebagai pelembap saja boleh. Kalau apa jenis tak pakai makeup, pakai dia sebagai pelembap. Memang syok. Mak Bella sendiri, kulit dia sebelum ni lagi kering. Dia pakai spray Bella hari-hari dia pakai. Kak Bella ni buat makeup jenis tarik saya semongkur. Okay, so Bella pakai serum Beauty Beauty 44.9 kupang saja, sangat-sangat best sejukkan kulit. Okay, so siap dah yang tu, Bella akan pakai sunblock. Okay, macam biasa Bella cerita hari-hari kat hampa. Okay, kena pakai sunblock hariana. Setiap hari kena pakai sunblock sebab kita nak jaga kulit daripada terjadinya jeragat. Okay, Bella cerita betul-betul. Hari ni kita tak mahu melawak-melawak banyak lah hari ni. Minta maaf sebab kita hari ni berasa macam nak bagi ilmu. Okay, so dia macam ni. Sunblock ni Bella nak cerita kat hampa. Okay, ni Bella training dengan Estee Lauder apa semula. Kita ada ni lah. Okay. Okay, sunblock ni, dia akan tapih kulit kita daripada UVA dan juga UVB. Okay, Bella cerita lah. UVA ni, dia salah satu benda, okay, daripada sinaran matahari yang boleh menyebabkan kulit kita aging. Sebab tu, hampa ingat UVA, aging. A tu aging. Okay, dia akan membuatkan kulit kita menua dalam bahasa Melayu lah. Dia akan menyebabkan kulit kita jadi tua. Okay, jadi tua tu apa dia? Naik kita punya fine lines ataupun kita panggil kedut. And then dia akan naik jeragat slow-slow. Okay, masa kita muda ni kalau tak pakai sunblock, dia akan jadi masa kita tua sikit. Umur 30 lebih automatik akan naik jeragat kalau tak pakai sunblock masa muda, sayang. Okay, siapa dia yang sekarang ni kakak-kakak yang jadi jeragat, pergi tanya. Dia pakai sunblock tak? Kebanyakannya tidak lah sebab dia pun tak ada benda yang boleh tapih UV. So Bella pakai sunblock daripada EWE, tidak melekit lah sayang.
Okay, satu lagi ialah UVB. UVB ni yang membuatkan kulit kita burn. Ingat B, ingat burn. Dia membuatkan kulit kita jadi burn. Iaitu jadi macam setengah warna lain, setengah warna lain sayang tu. Sebab tu Bella unjurkan, Bella duk suruh hampa. Pakailah sunblock, hampa percayalah cakap Bella. Sebab apa? Sebab bila masa hampa pakai, masa hampa muda, hampa dah melabur untuk kulit hampa pada masa tua. Faham tak? Sebab bila hampa tua, kulit hampa tak naik jeragat, hampa tak payah beli serum jeragat. Sebab serum-serum jeragat ni mahal, beratus-ratus. Beratus-ratus serum jeragat sayang. Bella tahu lah, Bella kerja Estee Lauder. Serum untuk jeragat, untuk Estee Lauder yang berkesan berharga almost RM500. Okay, jadi bila kita tua, kita pakai simple je lah, biasa saja. Sebab kita tak kalut nak laser, kita tak kalut nak apa, sebab kita tak ada jeragat. So kita pakailah sunblock pada masa muda. Hang percaya cakap Bella, hang akan berasa syok bila hang tua. Kulit hang tak cepat tua. Kita boleh lambatkan kita punya penuaan. Jadi bila kita tua sikit lagi, kulit kita tak jadi pelik-pelik. Kulit kita nanti dia tak naik orang kata apa? Tak naik kedut cepat. So Bella pakai sunblock daripada EWE, favorite Bella. Bella suka sebab dia tidak berminyak dan tidak melekit. Nah, siapa nak beli sunblock ni, tekan saja link kat bawah. Harga dia cuma RM7.99 kupon, tahan lama. Sebab selalunya kalau hampa tengok sunblock yang ada jual, kecil weh. Selalu dalam Guardian, dalam WhatsApp, kecil je, besar ni je. Tapi sunblock ni kita kena pakai hari-hari. Kena pakai hari-hari sayang. Jadi kenalah ambil besar sikit. Macam Bella punya EWE ni, dia besar. Dia besar. Okay, kalau dah ada jeragat, kena pakai sunblock kak. Dia macam ni, okay. Jeragat ni dia trigger daripada haba matahari, UVA, UVB, sunray tu. Okay, jadi bila kita dah ada jeragat, kita tak pakai pula lagi sunblock, dia akan lagi cepat membesar. Sunblock tu lama, sunblock pula. Jeragat tu lama-lama dia akan jadi kepok rama-rama dekat muka. Mula-mula dia naik satu. Okay, bila kita pakai siap-siap ada sunblock sekarang, walaupun dah ada jeragat, dia akan stop. Okay, dia akan stop. Yang ni terbukti dan juga kajian lah kita belajar, okay. Kita punya jeragat akan stop, dia tak akan trigger. Jadi dia ada yang tu saja, hampa sempat nak pakai lagi serum-serum untuk bagi hilang. Faham tak? Kalau kata hampa biar, dia akan naik lagi besar. Kena pakai. Sehari sekali pakai, siap duduk rumah kena pakai, Jess. Okay, duduk rumah kenapa Bella suruh pakai? Sebab apa? Sebab di rumah kita, kita tengok handphone. Handphone kita ada sinaran Blu-ray, kita panggil. Sinaran Blu-ray ni, dia lebih kurang dengan UV dan juga UVA. Okay, UVA dan juga UVB. Okay, jadi bila kita tak pakai, dia kuih sikit akan cepat naik. Jadi pakai sikit tak apa. Pakai sikit tak apa, duduk di rumah nah. Okay, so siapa nak dapatkan, kita ada je RM7.99 kupang saja. Nak beli je nama apa, suka hati hampa. Janji pakai. Macam Bella, Bella habak betul, Bella memang pakai EWE. Kalau hampa nak pakai jenama lain, terpulang. Tak ada masalah, tidak ni. Janji sunblock, tak ada masalah. Okay, jom kita nak pakai kening. Kita buat kening. Saya dah pakai EWE baru sebulan. Okay, muka lembab. Alhamdulillah, muka moist. Dia ambil anak keluar. Allah akbar, terima kasih. Nampak? Bella tak habak, Bella tak minta. Ni pun depa yang bagi feedback tu. Alhamdulillah, Bella bersyukurlah. Terima kasih banyak. Sebab Bella nak promote barang-barang Bella pakai kan. Bella kena tengok dulu elok tak elok. Kita akan pakai CPG punya eyebrow gel. Bella suka CPG punya eyebrow gel. Okay, Bella akan ni dulu. Waktu mah pasang kat muka tak rosak ke sebab kan berpeluh. Tak ada masalah. Tapi kalau kata hampa jenis tak make up, top up lah. Top up. Setiap berapa jam sekali berasa macam tak ni, hampa top up. Okay, so Bella akan buat kening straight sikit hari ni. Sebab Bella nak buat Korea. Tahu dia. But hey, pecah pala Korea. Muka tempe buat Korea. Tak apa, kira apa. Okay, straight. Okay, kening kita buat hari ni, kening straight. Buat kening comel kita panggil. Kening teduh. Muka minta penyepak. Okay, buat aku tu. Sunblock ni by Bella ke? Bukan, bukan. Bukan jenama Bella. Yang ni kita pakai EWE. Bukan jenama Bella. Tidak, tidak. Okay, so straight. Okay, straight je nak buat kening Korea. Okay, kening Korea ni siapa dia yang muka garang-garang. Boleh buat. Boleh buat. Dia nampak comel lah. Buat tu. Comelnya. Dia nampak muka kita tu nampak teduh. Sebab kening straight ni, dia nampak kening muka kita tu nampak macam amboi, sedihnya, macam tu. Okay, straight je. Kita tak payah corner. Selalu kan kita buat kening, kita ada corner kita tu sebab kita nak buat dia punya cangkoy dia tu kan. Cangkoy. Hai Fatin, cangkoy ke cengko, kau tak tahulah. Okay, so kita straight je. Tak payah corner-corner. Kita straight dia. Wah, look Korea. Hai Azlina. Hai, Bella minta maaf dari tadi tak sebut nama sebab Bella duk penat bercakap tu. Duk seronok bercakap. Bella kalau start cerita, dia cerita tu lah. Buat gitu, buat straight gitu. Wah, kening Korea. Korea apa eh? Muka macam lalat pun. Okay. Hai Fatma. Okay, so belah dalam kita color dia. Kita color dia sayang. Kita color dia sampai kita tak nampak kita punya color kulit. Hai, Assalamualaikum semua. Boleh share-share video Bella. Terima kasih banyak.
Okay, kita berkongsi apa yang ni lah. Lucu muka Bella sedih je pakai kening lurus. Tu lah, kening lurus, kening parang. Haa, Bella pakai kening parang. Okay, buh tu, straight. Haa, buh, blend. Haa, kita buat gitu. Eyebrow code apa Bella? Bella pakai 02 daripada CPG. Haa, RM29 je. Produk CPG tak mahal tapi kualiti terbaik, insyaAllah. RM29 sahaja satu ni. Boleh cari dekat CPG. Okay, so Bella akan tolak bahagian depan. Bella pakai concealer apa kening? Bella pakai concealer kening daripada Anas Kosmetik. Okay, tolak. Ah, tolak je. Ah, okay. Oh, wangi lah. Bella duk pakai minyak wangi Bella tak saat ni. Bau wangi. Okay, tolak. Bau angkat tangan ni. Bau di tangan. Wangi. Kadang-kadang kalau penat bercakap, Bella akan berdiam berapa lama. Oh, tak diam. Dia tidur, berak diam. So, tolak, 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 tolak. Ah, okay. So, Bella akan pakai daripada Anas Kosmetik. Syok lah Bella. Terima kasih, Isha. Okay, Anas Kosmetik punya concealer sangat-sangat best lah. Tidak terlampau pekat dan tidak terlampau cahaya. Okay, kita letak je. Straight. Haa, hampa belilah brush ni. Memang elok. Bulu dia elok lah. Tak terkeluar. Okay, straight je. Tak payah corner lah sebab kita nak buat look Korea ni. Haa, tu dia. Balik kampung look Korea. Terbang sehabis lagi ke kampung. Berhenti, berhenti. Kedai tu kalau Allah. Korea mana ni? Haa, tu dia. Memang bohong. Korea memang hitam legang ni. Okay, so kita straight je. Haa. Okay, lepas tu kita blend. Duk abang sedia dah. Hai Umi Najihah, apa khabar? Sihat ke? Okay, straight. Ah, straight je muka Bella. Makeup Mak Saleh kalau pecah palom pun. Okay, straight. Haa, gitu. Kening Korea. Dia nampak muka kita macam, anjong asayu. Okay, so kita blend je kita punya concealer. Ah, kita blend kita punya concealer. Okay, kita blend. Okay, concealer. Ah, nah harga dia RM35 sahaja. Anas Kosmetik kod sen. Dekat kening Bella pakai kod sen. Siapa yang putih pakai kod fair. Okay, lepas tu kita lalu di tengah ni untuk putihkan silaturahim dia. Ah, salatullah, salamullah, ala toha rasulillah, salatullah, salamullah. Ah, hari ni kita sama-sama berselawat. Duk saja-saja selawat. Okay, so Bella akan pakai foundation CPG. Okay, Bella pakai foundation CPG. Foundation CPG harga dia cuma RM19 sahaja. Ada 3 warna. RM19 je hampa weh. Tidak mahal. Boleh beli. Ha, InsyaAllah boleh belilah nah. Siapa-siapa yang kurang pendapatan lagu mana yang nak lebih-lebih tu ambil hak murah-murah sikit RM19 sahaja. Duit BPN boleh beli. Okay. So, Bella akan mix dengan Saka Kelopak Bunga. Jangan tinggal. Ha, kena mix. Hampa cahaya lah cakap Bella. Kalau hampa mix dengan Saka Kelopak Bunga, makeup hampa automatik akan jadi lebih cantik. Senang nak blend. Dia jadi glowing. Oh, foundation belagang dengan tangan pada. Okay, hampa letak dengan hampa punya foundation tu. Masukkan 2 titik. Hampa cahaya lah cakap Bella. Okay, so kita blend dengan Saka Kelopak Bunga. Foundation apa pun hampa pakai. Nampak dia akan jadi glowing tu. Basah-basah je kita punya foundation. Ah. Apit ne. Oh ni epi. Ha, so kita boh. Akak nak perfume Bella hari ni tak sabar. Akak dah order. Alhamdulillah, terima kasih order perfume Bella. Perfume Bella memang wangi. 90% pati tahan lama. Siapa dia yang tak beli lagi kena beli. Macam mana awal-awal kejayaan Bella? Bella tak ada lah berjaya. Mana pun sayang biasa-biasa sahaja. Tapi kita kena usaha. Jangan lupa tawak. Apa doa dan juga niat kita penting. Apa kita, sebab kita bermula? Apa sebab kita nak berjaya? Ha, pasang niat yang penting. InsyaAllah Tuhan tolong. Allah ada, dia bagi rezeki dekat setiap orang sama. InsyaAllah. Tapi cuma waktu berbeza-beza. Dan juga cara yang dia bagi tu berbeza-beza. Ingat kita kena percaya kepada rezeki Allah yang bagi. Dan juga kita kena usaha. Dia kalau kita, dia ada dua benda. Kalau kita doa saja tak usaha, tak boleh. Usaha tak ada doa berserta dengan percaya kepada Tuhan, tak boleh. Dia kena ada seiring sekali, kena sama-sama. So Bella pakai foundation daripada CPG sahaja RM19. Okay, seterusnya kita pakai campur dengan Saka Kelopak Bunga. Saka Kelopak Bunga ni kalau campur dengan kita punya foundation, dia memang glowing. Okay, nak letak atas ni sikit lagi pun boleh ikutlah. Dia akan jadi lagi glowing, cantik yang amat. Sebab dia sejenis oil yang ringan, tidak melekit, tidak berminyak. Bella mix dengan Saka Kelopak Bunga memang lawa. Nampak? Dia jadi moist, dia jadi basah-basah, memang cantik. Sangat-sangat lawa.
Okay, tekan link kat bawah nak dapatkan Saka Kelopak Bunga cuma RM29.9 kupan. Boleh mix dalam apa jenis foundation pun. Dia oil lah, beauty oil. Boleh letak kat rambut. Siapa yang masalah rambut gugur, letak je urut dekat kulit kepala. Dia akan naik. Dia akan naik kecil-kecil-kecil. Oh, apa kita punya anak-anak rambut baru. Hampa ada suami, hampa hak rambut gugur. Anak-anak yang rambut tak mau nak naik, dia jenis tak lebat. Boleh letak dia. Hampa urut je. Foundation bila pakai kod Pragtige daripada CPG. Okay, dan juga dia juga boleh letak kat kuku, dekat tangan. Okay, siapa yang ada eczema, siapa yang muka, orang kata apa, muka yang kering, boleh pakai Saka Kelopak Bunga. Okay, harga dia cuma RM29.9 kupang. Sebab apa Bella panggil Saka Kelopak Bunga? Nama dia Rose Gold Beauty Oil. Tapi Bella panggil dekat dia Saka Kelopak Bunga. Sebab dia ada bunga geranium dekat dalam. Nampak dia ada geranium dekat dalam. Bunga geranium ni kita import daripada Perancis. Dan juga bunga geranium ni bagus untuk kulit. Nah, siapa yang ada masalah kulit sensitif, masalah keradangan kulit, boleh pakai. Okay, masalah pori-pori pun boleh pakai. Nah, malam-malam pakai sebelum tidur sebagai skincare pun boleh. Ataupun letak saja dekat foundation. Nampak foundation kita akan nampak lebih glowing. Nampak macam kulit kita tu sihat. Nampak macam kulit kita tak ada masalah. Sebab kalau foundation kita pakai saja foundation, dia kering. Bila pakai, dia nampak kulit kita tu macam pakai foundation, dia jadi kerah. Harga cuma RM29.9 kupang saja. Letak dengan foundation CPG lagi lawa lah. Sebab foundation CPG ni dia cover habis parut-parut. Okay, jeragat. Memang cantik. Saka dia tak buat botol besar kat Suriati. Kami buat botol kecil sebab nak bagi orang yang tidak berapa mampu boleh beli. Sebab ingredient yang kita letak mahal-mahal kot. Sebab kita pakai geranium, kita pakai avocado oil, kita pakai olive oil, ada vitamin C, vitamin E dan juga ada emas dekat dalam. Emas 24K. Okay, so siapa dia yang nak beli RM29.9 kupang sahaja botol 5ml. Bella bukan tak mahu buat botol besar sebab Bella takut ada yang tidak berapa mampu tak dapat nak beli. Sebab harga terlampau mahal ke channel kan, RM50 pun lah ni orang tak apa nak mampu. Dia hampa bukan tak mampu, duit ada tapi fikir nak beli banyak benda lagi. Cantiknya Bella, berapa harga foundation RM19 sahaja. Boleh tekan link kat bawah siapa nak dapatkan. Ataupun Saka Kelopak Bunga RM29.9 kupang sahaja. Nampak lincin je kulit, dia nampak basah tau. Okay, so Bella akan letak concealer. Macam biasa Bella sedia habak kat hampa tips ni, kena pakai concealer cerah bawah mata lah. Bawah mata Bella pakai kod fair. Dekat bahagian kening Bella pakai kod sand. Sebab bila kita pakai sand juga bawah mata, dia akan nampak kuning dan juga nampak sebam dekat bawah mata. Dia kena pakai kod fair, lagi cantik. Hai. Okay, so Bella akan dab Bella punya concealer. Okay, concealer bila pakai jangan duk pi basuh pinggan kau, pi duk netek kau apa semua, tangan jangan. Dia kena terus dab, lagi lawa. Dah WhatsApp semalam Bella tak payah lagi sat nah. Hampa slow-slow nak ramai WhatsApp Bella. Beratus-ratus sehari. Jadi Bella minta maaf. Harap sabar sat je. Kita sampai dekat giliran hampa nah. Okay, Bella minta maaf banyak. Slow-slow nah. Okay, jangan marah. InsyaAllah produk ada. Bella pakai foundation selalu kod apa? Kod yang paling gelap selalunya Bella. Kalau kata local lah. Sebab local brand ni, kalau dia pun selalu buat warna cerah. Okay. Haiwan, sebab apa, apa nama jenama luar, tak apalah. Sebab jenama lokal ni kebanyakannya Bella memanglah sekali hat paling gelap. Okay, seterusnya Bella akan pakai Bella punya lipstick. Okay, lipstick daripada Anas Kosmetik. Bella pakai kod Orkid. Okay, kod Orkid. Concealer bawah mata kod apa untuk kulit cerah? Bella pakai kod fair. Kalau siapa yang cerah pun Bella letak kod fair, tak ada masalah. Okay, so Bella letak Anas kod Orkid. Okay, kita nak buat blusher Tanam. Kita pakai je Anas Orkid. Kod Orkid ni RM17.9 kupang sahaja. Concealer jenama Anas Kosmetik. Bella punya lipstick ni pun jenama Anas Kosmetik. Mak tengah hari. Dina. Makeup nak pergi mana? Balik kampung. Okay, so Bella akan dab Bella punya contour Tanam. Semongko. Tarik saya semongko. Okay, dia akan nampak merah-merah asli. Kod Orkid lah RM17.9 kupang sahaja. Okay, dia akan nampak merah-merah kat pipi kita. Okay, seterusnya kita akan pakai loose powder. Macam biasa favourite Bella, Mille lah. Jenama Mille, Bella suka. Sebab dia punya loose powder sangat-sangat best. The look kita punya makeup tu memang elok. Dia tak jadi pecah-pecah. Dia tak jadi kulit kita tu, orang kata apa, jadi nampak urat-urat tu. Dia tak jadi, memang elok. Okay, harga dia cuma RM40 sahaja. Okay, dia tak ada colour lah. Dia translucent, dia tidak ada warna. Nampak dalam bekas macam warna coklat, macam warna kuning kan? Tapi dia tidak ada warna. Dia kosong. Bila kita sapu lagi, dia hilang. So, Kak Bella letak loose powder Mille. RM40 je hampa harga dia. RM40 sahaja. Balik rumah mama Kak Bella. Ya. Okay, letak tepi hidung. Letak tepi hidung. Tu banyak sikit. Okay, nampak je macam warna kuning. Tapi dia kosong. Dia tak ada warna.
Okay, so siap dah yang tu. Okay, so Bella akan pakai compact powder. Compact powder duk tamano, tak tahu sampung. Hai Nurul Husna. Okay, Bella akan pakai bedak favourite nak NRC. Okay, NRC ni dia ada vitamin C dengan juga, sorry kat ampun. Dia ada dekat dalam dia vitamin ni. Sebab vitamin A ke vitamin C, aku pening dah. Oh, dekat kotak. Hai Ampa, hai. Dia ada SPF 30 dan juga vitamin C, vitamin E. Vitamin C dan juga vitamin E. Okay, vitamin C bagus untuk mencerahkan kulit. Masalah pigmentasi kulit. Okay, dan juga dia ada honey bee venom. Okay, so Bella pakai compact powder. Dia ada honey bee venom dekat dalam. Ada vitamin C dan juga vitamin E. Ilmu jelas, ya betul. Nah, Bella minta maaf kat Ampa. Bukan tak mau nak ni lah. Sebab ada hari tu Bella nak bagi orang faham. Ada setengah orang, dia pun tak faham. Bella duk merapu sangat. Okay, tolak. Kita jadi CCTV. Komen lah, tak apa. Bella boleh lah sembang-sembang sikit. Okay, jadi sukanya tengok diri Bella. Terima kasih. Okay, tadi kita buang kita punya loose powder. Loose powder ni kita buang. Mungkin suara Bella slow lah. Okay, so Bella buang. So aku buat bunga je online saja kau, tak letak kat mana-mana. Online sayang. Hari ni nampak lebih fokus dan motivasi. Ayo motivasi kan. Hari ni dia duduk tak duduk, dia gila. Okay, so kita buang je loose powder. Hak mana yang kita ni tu. NRC Bella pakai kot medium beige sayang. Memang lawa NRC, Bella suka sebab kulit gebu lah hampa. Lawa sangat kena, terima kasih. Nampak dia gebu. Hampa bezakan. Bezakan tengok sebelum Bella make up dengan tak make up. Suka tengok Bella make up, terima kasih banyak. Sama je selalu kat terima kasih. Gebu lah ha, memang gebu pakai NRC. NRC memang lawa. Bella make up tak pernah tak lawa. Minat sangat, terima kasih banyak kat Aziz Zuhailah, terima kasih. Hai Zaza Zizi Zuzu. Hampa senang nama Facebook dia. Kalau orang tanya nama apa Facebook, Zaza Zizi Zuzu. Senang cerita no. Tak kena kira. Okay, kita tolak sikit. Hak mana berlagu kan. Ada hari kena serius. Tak ada lah hampa. Ada hari tu Bella sendiri pun betul juga ni. Bella pening. Nak jadi pening pala. Kami selalu tengok live Bella. Tapi itulah Bella seronok nak buat live. Bella boring. Duduk saja make up sorang-sorang. Boring. Seterusnya Bella akan straightkan bahagian hidung untuk shading. Hai Rosro. Kita slow sikit lah. Encik tu kata ada azan kan. Sebab dekat Bella tak dengar. Sebab jauh. Whitening elegant harga RM79.90 kupang. Suka tengok Bella, terima kasih banyak. Okay, straight. Ini buat look Korea ni. Mampu lho. Hai Zainora. Okay, straight lah. Okay, straight bagi belaga dengan kita punya kening. Memang lawa. Pakai lah bedok macam Bella pakai ni NRC. Okay. So, Bella akan tarik bagian pipi nak ni. Lawa kening Bella. Nak buat macam tu payah sangat. Slow-slow. Ya nampak Bella letih ha, tu lah letih sikit, minta maaf lah ampun ha. Bella ni tu dia lah tahu letih, buat lah juga orang perasan. Bukan pasal apa, sebab Bella boring make up sorang-sorang. Boleh lah juga semang-semang lah ampun. Kulit kering tu mister, kulit kering. Ha, ada isi dah, aku pilih. Dah. Okay, tarik sini. Okay, seterusnya bahagian day. Bahagian day. Jangan tengok mau Bella make up sampai habis. Tapi kalau Bella pak saya tengok sampai habis. Allah. Terima kasih banyak. Okay, so kita lalu bahagian dagu. Okay, dagu kat dagu sikit bagi nampak tajam. Hai Cahaya Nur Azrin. Hai Assalamualaikum. Terima kasih tengok Bella. Hai Nadrah nak. Hai ni tak balik Korea-Korea sikit ke? Nak balik kampung. Sajalah kita balik kampung. Bella dekat Korea. Hai Syah Syafi. Bella tak baca komen. Sorry nak hampa. Bella jaga diri, kami sayang. Bella, terima kasih banyak hampa. Dah teriuk aku, sedih aku. Terima kasih lah sayang kat Bella ni. Okay, so kita ambil bahagian pipi. Nak pergi kecil je. Ni Bella pakai brush Okaya juga. Kenapa tu baru masuk? Kenapa tu baru masuk channel sayang? Okay. Kita tarik bahagian. Cantik. Memang Bella suka contour. Contouring memang cantik kalau kita buat. Nampak kecil je. Tunjuk barang Bella guna ha ni. Bella pakai Fenty Beauty. Contour. Kalau Bella lah dengan Cipinat Utara, masalah tu sebab Allah. Terima kasih banyak. Harap. Pipi kita nampak kecil je kalau kita buat lagu ni. Nampak macam. Macam tu. Hai Bella sebut nama kami. Hai Niza. Tak apa, kami pembori tengok kat Bella lah, hilang bori. Terima kasih. Okay, so siap dah bahagian contour. Okay, seterusnya Bella akan pakai blusher daripada Okaya Malaysia, kod 05. Okay, senyum, letak di bahagian buah pipi. Kami teriak Bella dah lah, kami teringat Karim. Semalam lah Karim masuk-masuk. Karim, Pakcik Karim Mendoza. Mendoza pula. Karim Mendoza pula. Pandai make up macam Bella. Terima kasih sayang. Tu idola kat Bella juga. Sama-sama lah kan. Apa pun mesti minat Bella. Sama lah macam Bella sendiri. Okay, so kita lalu. Hai Sunita. Sunita. Sedap nama Sunita. Sunita dengar kat mana? Ada
biksu ni tak. Okey, jadi okey, seterusnya kita akan pakai highlight. Okey, kita letak atas batang hidung lah. Letak atas batang hidung. Ya, Kalisha, Kalisha. Terima kasih, Kalisha. Okey, kita tarik dekat bahagian batang. Okey, dan juga di bahagian depan hidung. Ha, cermin je. Okey, Bella pakai highlight daripada Ridzskin. Okey, so seterusnya kita letak di bahagian tulang pipi. Okey. Letak di bahagian tulang pipi. Wah, cantik. Thank you, Saif. Ha, dulu Bella nak urus nama anak Bella Saif juga dulu ni. Saif Nazran. Tapi tak jadi sebab takut lidah pendek. Hai Ita Azita. Takut jadi Syekh lagi. Syekh. Hai Linda. Okay, so Bella letak bahagian sini. Hai Nur Fazlinda Kamaruzaman. Ada Sunita. Kami tengok lah kat Bella sampai masuk dalam mimpi. Sungguh kau? Mimpi kat Bella kau? Okay, buat Bella buat-buat ha? Peluk ha? Belum naik tapal ha? Salam takziah ya. Okay, sini sikit. Bella pun nak pergi kubur arwah abang esok ni. Sebut rindu pula kan. Kita rasa teringat apa eh. Okay, jadi Bella akan pakai okay, compact pula. Palette daripada Okaya Malaysia. Harga dia cuma RM79 sahaja. Satu palette ada 18 warna. 18 warna. Okay, jangan lupa dapatkan lah minyak wangi Bella. Nampak kat dini ingat minyak wangi. Nampak kat dini ingat minyak wangi. Minyak wangi Bella. Okay, Bella akan pakai kod Telegio ni. Telegio apa jenis. Tak tahu susah dengan nama pun. Okay, Bella akan letak kat bahagian sini. Oh dia, palette Okaya memang terang yang rabi hampa. Memang dia pigmented dia tu Bella tak tahu nak habak. Bella nak sorang je sayang. Bella tak tahu nak habak. Bella boleh tak saya nak barang Bella pakai nak COD Sungai Tani. Bella tak ada COD Sungai Tani kalau Bella lah. Bella tak pergi sana. Kalau orang lain tak tahu lah kalau ada orang hak jual kan. Okay, Bella blend je kod Telegio ni. Warna dia macam peach orange sikit. Blend. Okay, blend. Naik ke atas, naik ke bawah. Jangan jadi batas ban je. Kita blend bagi elok. Kita blend dia bagi dia elok. Sejak tengok Bella live mula beli makeup sikit-sikit. Alhamdulillah slow-slow. Ha. Okay, Bella start dulu dengan ada RM30 saja. Yang ni tak muhong. Ada RM30 saja beli lipstick sebatang RM1 yang kecil-kecil tu. Pernah tengok dah kat Samalah kecil-kecil tu. Bella beli. RM1. Ha, mascara Maybelline hak pala dia warna putih, pungkok warna hitam tu. Nah RM10, RM15. Macam tu. RM10 aku tak salah Bella. RM5 pun dah jual tak ingat. Bella beli pasal malam. Kita start slow. Nah ada duit hak beli mahal sikit tak apa. Okay, so kita blend color code Telegio ni. Oh lawa kat warna dia. Warna nak peach orange sikit. Okay, palette Okaya RM79 ready stock nah. Okay, so Bella nak spray hari ni Code Bell. Code Bell memang Bella punya favorite. Ya Allah, sedap gila bau dia. Oh, buka tangan sat lagi balik, sat lagi jumpa dengan tok-tok ketua, pakcik-pakcik. Oh, sedapnya. Hai Nazira, apa khabar? Oh, sedapnya bau dia weh. Bella bila kampung nak balik kampung lah ni. Okay, bau dia ya Allah, minyak wangi Bella. Sebab apa dia 90% pati, sebab tu dia tahan seharian sayang. Dia tahan seharian. Kalau spray dalam bilik, satu bilik wangi. Nah spray satu spray pun wangi dah dalam bilik. Nah. Pi sekolah, pi mana-mana pun boleh pakai. Anak-anak boleh pakai, laki boleh pakai. Tengok Bella makeup cantik, nak beli produk Bella guna boleh. Okay, Bella pakai kod Telegio juga. Bahagian atas mata dia dengan bawah sama juga. Perfume padu. Ya, Cik Rosman kita. Betul-betul. Bukan kata perempuan weh, orang lelaki pun gila perfume Bella. Harga dia pun tak mahal, RM3.59. 3 botol itu RM59 satu kotak. Okey, so siap dah yang tu. Bella akan ambil glitter-glitter sikit, shimmer-shimmer. Bella ingat nak pakai colour ni lawa tak? Weh lawa. Okey, Bella ambil colour ni. Kak Bella tak boleh tak nak belajar makeup? Boleh, belajar lah. Okey, so Bella letak. Oh, cantiknya weh colour dia. Ya Allah. Bella tak bisa pakai yet ni. Oh cantiknya. Kod macam go. Cantiknya. Dia macam. Ui macam hak mahal-mahal lah. Loh aku tak tahu. Tak nak pakai. Tak dan. Kalau nak beli semua produk Bella pakai boleh kau tekan link kat bawah. Harta nombor admin Bella kat bawah. Nombor admin. Oh lawanya weh. Warna dia. Itu. Ish. Subhanallah. Ada kat Melaka tak perfume? Ada weh. Tekan nombor bawah kita bagi telefon. Perfume berapa ml? 10 ml setiap satu botol. 10 ml. Hampa dapat 10 ml setiap satu botol. Dapat 3. 3 ni bau lain-lain. 3 ni bau lain-lain lah. Dia bau Luna, Livia dan juga Belle. Okay, Luna, Livia, Belle. Okay, hampa akan dapat 3 sekali. Memang sedap. Kod Belle ni minyak wangi Bella. Hampa nak bau Bella Park. Bau macam mana? Bau macam ni lah Bella Park.
Oh, sedap bila tak tahu nak habak kat hampa. Nah dia boleh bawa solat sebab kita punya alkohol berasaskan daripada ekstrak tebu. Sebab tu ramai orang tua-tua beli. Okay, baru ni berdapat datin. Tadi ada datin kau Bella. Okay, Bella dah tua dah lah datin tu. Dia duk habak kat Bella. Dia kata, Bella, datin ni dia kata selalu pakai jenama mahal-mahal ni. Dia kata ada yang tidak tahan setanding dengan perfume Bella tu pun ada. Dia kata hak mahal pun tak setanding, dia kata tahan dia tu. Ha. So Bella alhamdulillah lah Bella sangat-sangat seronok dengan feedback-feedback orang duk bagi tu. Tak tahu nak habak. Ha. Sebab tu lah perfume ni orang kata apa viral dan juga ramai orang beli sebab orang kata apa orang suka dia punya kualiti tu. Ha. Nah, sebab kita buat pun bukan biasa-biasa hampa. Parti kita ambil daripada Switzerland lah. Ha. Nah, kita boleh order setahun sekali je sebab kita ambil di Switzerland. Okay, nampak Bella letak highlight di bahagian depan mata. Okay, so Bella akan pakai eyeliner. Okay, eyeliner daripada tu Step Eyeliner. Okay, harga dia cuma RM35 saja satu. Bella nak buat kening mascara apa Korea punya eyeliner lah. Okay, Bella tekan straight macam tu. Okay, tekan straight macam tu. Hai Putri. Okay, dia chop saja. Dia ada chop, lepas tu dia ada hak jenis tarik lagu ni. Senang kita nak buat eyeliner. Perfume harga kualiti biar ya betul, harga tak mahal mana tapi kualiti dia terbaik insya-Allah. Ramai sangat-sangat feedback. Ya Allah, Bella tak tahu nak habaq. Kadang tu Bella tak minta depa yang seronok nak bagi feedback. Dan banyak sangat-sangat yang mana yang beli jadi ejen. Sebab tu ejen kita dah hampir 500 orang serata Malaysia. Sebab depa suka. Hampa hak mana beli ni pun tak tahu hampa pun jadi ejen nanti. Sebab dia memang senang nak jual. Kalau hampa pergi jual ke orang, orang mesti beli lagi kat hampa. Sebab dia memang tahan lama. Okay. So Bella buat dulu eyeliner Bella. Sebab kalau aku duduk sembang kungkang. Periak pergi lagi. Eyeliner terabung. Masuk parit. Sama. Masih banyak. Okay. So Bella akan tarik bahagian bawah pula. Bella jarang make up macam ni balik kampung ni. Tapi seronok lah. Seronok. Biar mereka tengah ngor pun. Berapa harga eyeliner ni? RM35 je. Okay. Barang laku kerah. Ha, okay, minta maaf lah bila tak baca komen sebab duk buat eyeliner ni. Baca komen. Kalau sekejap ni terabuk eyeliner. Okay, so siap dah yang tu Bella akan ambil eyeliner putih. Kita akan letak bahagian dalam. Lawa sangat. Mata sting aku. Yahoo. Ha tu dia. Alhamdulillah. Terima kasih Encik Rosman. Sama-sama menegak. Nah, bukan orang perempuan. Orang lelaki pun jual. Ha, mai leader-leader bela lelaki. Encik Iqbal ada. Ha, Hafizi. Encik PG kat tempat PG ada. Encik Rosman. Ha, Abang Farid. Ha, banyak orang lelaki yang pun. Dia pun menegak perfume. Dia pun perempuan dia pun menegak. Ha. Sebab dia pun tahu kawan-kawan dia pun lelaki-lelaki ni. Ha, bawa pi hamak kata ni. Belilah dekat bini. Ha. Bini dia beli, lelaki dia beli kat bini dia. Okay, sekejap Bella nak pakai mascara. Bella pakai lipstick dulu boleh. Sebab Bella ni terbalik sikit. Bella tak reti nak pakai bulu mata dulu. Sebab Bella bulu mata apa semua ataupun mascara, Bella pakai lama. Bella suka buh lama-lama. Bella pakai kod kiambang dulu. Kod kiambang daripada Anas Kosmetik. Okay, RM17.94 saja. Okay, kot kiambang ni dia niat gila. So elok lah nak buat reverse ombre, memang lawa. Okay, kita pakai kot kiambang dulu. Okay, kita pakai kot Chanel daripada Anas Kosmetik, RM39 satu. Kami dah try Bella, Mak Mentor bagi hadiah. Wow, syoknya. Baiknya Mak Mentor hampa. Sama je Mak Mentor Bella. Mak Mentor Bella baik tak? Baiknya, syoknya dapat Mak Mentor baik-baik kan. Bella pun alhamdulillah rezeki Tuhan bagi. Mak Mentor bagus. Untung Mak Mentor Bella baik. Cantik kan lipstick kok kiamat lawa gila.
Sebab bila bagi belagak dah. Malah nak kepik dah. Dia tebuh terus je. Lawa gila makeup ni. Terima kasih. Okay, bulu mata pasal tak pakai rekut malah. Balik kampung je apa eh. Patutnya Bella ni tukar makeup pun balik kampung. Tapi seronok-seronok nak buat live kat kampung. Cantiknya Bella cantik sangat. Terima kasih. Okay, Bella pakai mascara. Ha, Bella mascara memang lama sebab Bella suka pakai lama-lama macam tu. Bella best kalau pandai makeup je Bella. Allah, tak ada lah. Kak berpandai. Mascara. Mascara-mascara. Ha, Bella kalau mascara tonyoh. Dia tak tunggu lama lah. Dia bubuh tu lah. Ha, macam tu. Okay, tebuh mata. Bawah. Rohina ni sok sebab take mascara dia tu banyak. Syok. Tak buat dia tu banyak. Ah, mascara Rohina ni lawa. Dia pernah angit je. Rohina nama dia. Bukan Rohina. Bulu mata saja panjang yang. Oh, macam belum terpasu. Apa TikTok Bella? Bella Park 13.10. Sego. Okay, siap. Tunggu bayi kering sat mascara. Kita spray spray makeup lah. Sego Pak. Pak Allah. Tudung lah. Kita tukar tudung. Tudung ni memang Bella pakai untuk makeup ni. Okay. Siap takut tak kering lah mascara. Ah, spray. Okay, spray dia akan tahan makeup kita. Dia macam ada plastik. Dia akan wrap makeup kita. Ah, wrap monster. Okay. Lepas tu dia akan bagi kita punya skin tu nampak glowing. Mesti anda hak besar 39, hak kecil 17, 9 rupang. Okay. Bagi dia kering sak. Pegang tak parah. Okay, thank you hampa. Thank you so much. Okay, Bella minta maaf nah salah silap cakap Bella dengan hampa. Bella selalu minta maaf sebab apa hampa? Sebab kita kan kita tak tahu kita hidup ni bila lagi kan. Aku tadi tak ada dah kau. Ha, tak ada nak minta maaf salah silap cakap kan. Okay, thank you tengok Bella. I love you.